Kena sebut macam ni sebab apa? Sebab nanti orang buat bol bola tanggung dia saya pula. Okey. Saya kena sebut sebab ini tuan buku yang tulis. Dia kata kesemua mereka yang tersebut di atas adalah dari kalangan ahlu sunnah wal jemaah. Kalau nak angkat buku pun boleh. <tik> Mazhab Wahabi saya kurang bersetuju dengan istilah yang digunakan mazhab wahabi ni okay. sebab wahabi ni kita boleh kita boleh tengok dalam berbagai-bagai angle, angle tanah melayu lain, angle zaman itu lain, sudut zaman itu lain okay. cuma kalau nak nisbahkan sebagai mazhab, dia tak boleh kata mazhab lah, sebab dia bukan mazhab akidah, dia pun bukan mazhab mazhab fik sebab dia dah sebut, jadi penulis pun dah sebut ini ialah penerus kepada Imam Ahmad jadi diorang orang ni dari segi dari segi fiqh dia orang menggunakan fiqh Hambali dan dia orang bawa idea mazhab Hambali tu dalam akidah. Idea yang sama. Cuma mungkin pelaksanaan itu berbeza untuk waktu itu. Okey. Jadi kita tengok. Mazhab Wahabi dengan tegasnya mengemukakan dua prinsip yang penting iaitu tauhid yang bersih dari sebarang syirik dan menyerang sebarang bentuk perkara yang dianggap bidah. Ah. Ini dua dua idea gagasan yang dibawa oleh gerakan Syekh Muhammad bin Abdul Wahab ni. Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Apa dia? Yang pertama, tauhid yang bersih daripada syirik. Sebenarnya sebut tauhid memang dia dah bersih daripada syirik dah pun. Okay. Sebab perkataan tauhid itu ialah lawan kepada syirik. Yang kedua, menyerang segala bentuk perkara yang disebut sebagai bid'ah ah dalam agama. Ha, dua benda ni sensitif pada zaman itu, sampailah kepada zaman sekarang, dan juga menjadi sebab berlakunya pertembungan antara agamawan di negara kita. Tak dapat dinafikan benda tu. Okay. Halal dan haram diambil daripada sumber Al-Quran dan Hadis. Adapun cakap ulama hendaklah dikaji dahulu. Ini agenda yang dibawa, dan ini yang disebut oleh tuan guru dalam buku dia ni. Lalu mereka membuka peluang ijtihad dengan seluas luasnya. Ha, Maksudnya, mereka membuka peluang untuk ijtihad, melihat kepada ruang dan suasana masyarakat pada waktu itu. Menentang sekeras-kerasnya ziarah kubur orang-orang yang dianggap sebagai wali-wali. Dan menganggap perkara ini adalah membawa kepada syirik. Ha, ini yang dibawa oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Ini yang digagaskan oleh beliau. Okay. Dan kalau tuan-tuan rasa ralak dengan apa yang saya sebut, yang dalam masjid ini mungkin okey, yang dalam live mungkin ada yang dah meletup kot, okey. Cuma nak sebutnya Apa yang saya sebut ini ialah Ulangan balik daripada Kuliah yang ditulis Ataupun yang dicakapkan oleh tuan buku ini Tuan-tuan boleh tengok potongan video yang cukup banyak Cerita tentang Al-Wahhabiyah Dengan penuh muqtadil Dengan penuh adil Bukan dengan penuh propaganda dan Penuh prasangka bukan okay. <coughs> Dia sebut sini Menyerang sekeras-kerasnya ziarah kubur orang yang dianggap sebagai wali dan menganggap perkara ini boleh membawa kepada syirik. Boleh membawa kepada syirik. Kecuali menziarahi kubur untuk mengambil iktibar kepada hari akhirat. Bukan untuk berdoa meminta daripada si mati atau bertawassul melalui orang yang sudah mati. Ha, ini yang disebut oleh Tuan Guru Haji Abdullah Hadi Awang dalam buku dia. Okay. Dia kata... Mazhab yang dikatakan Wahabi ni apa yang diorang bawa? Diorang larang ziarah kubur dengan tujuan bertawasul, meminta pertolongan dengan si mati dalam kubur. Adapun ziarah kubur untuk mengambil iktibar supaya kita ni mengingati akhirat, mengingati hidup kita yang sementara di dunia ini, itu dibenarkan. Okey. Jadi orang yang kata golongan ini larang ziarah kubur, diambil sekerat Bukan larang ziarah kubur Larang ziarah kubur untuk tawasul yang dekat kepada syirik yang juga menyerupai bidah. Itu yang disebut. Adapun ziarah kubur secara umum ianya dibenarkan. <coughs> Kemudian apa lagi yang disebut sini? Apabila mereka menguasai Mekah dan Madinah, mereka terus bertindak merobohkan bangunan-bangunan yang didirikan di kubur-kubur para sahabat radhiyallahu anhum dan para tabi'in rahimahumullah dan di tempat-tempat sejarah yang dipuja secara melulu ha, Ini yang disebut oleh penulis ni okay. Dan memang tak pelik pun kalau saya baca yang ni Memang orang akan tala kepada penulis kitab ni pun Mazhab wahabi jugalah okay. Itu benda yang dah lama dah pun okay. Cuma nak sebutnya ialah Ini ialah benda-benda yang jelas Tidak ada lagi kesamaran pada apa yang diterangkan Menentang perayaan seperti maulid dan sebagainya yang tidak ada di zaman Rasulullah SAW dan mengemukakan beberapa pendapat yang lebih keras daripada Imam Ahmad bin Hanbal dan Ibn Taymiyah. Ha, itu yang disebut oleh penulis dia kata pendapat yang dibawa oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahab kadang-kadang lebih keras berbanding yang dibawa oleh Imam Ahmad dan juga yang dibawa oleh Ibn Taymiyah. Kesemua mereka yang tersebut di atas adalah dari kalangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Okay. Tuan-tuan dengar kata-kata ni, terutamanya yang live ni. Okey. Kesemua mereka yang tersebut di atas adalah dari kalangan ahlu sunnah wal jamaah. Ini yang disebut dalam buku Mukhtasar Mazhab Akidah dan Firqah Umat Islam yang ditulis oleh Datuk Seri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang. Sekarang dah Tan Sri kan? Tan Sri Tuan Guru. Okey. Muka surat 41. Saya kena sebut macam ni sebab apa? Sebab nanti orang buat bola tanggung dia saya pula. Saya kena sebut sebab ini tuan buku yang tulis. Dia kata, kesemua mereka yang tersebut di atas adalah dari kalangan ahlus sunnah wal jamaah. Kalau nak angkat buku pun boleh. Okay. Benda ni ada. Okay. Tercatat. Tercatat. Dia kata, semua ahlus sunnah wal jamaah. Tapi yang berlaku di tempat kita, wahabi itu terkeluar daripada ahlus sunnah wal jamaah. Itu yang kita selalu dengar. Itu yang kita selalu dengar. Okay. Tapi yang dalam buku ni kata, kesemua mereka ini ialah ahlus sunnah wal jamaah. Jadi dalam erti kata lain, tak kafir lah. Dalam erti kata lain, tak kafir. Okay. Walaupun terdapat pertelingkahan dan kekhilafan yang keras dan tajam di antara satu sama lain. Okay, itu yang kita boleh tengok. Tetapi pertelingkahan itu tidaklah melibatkan perkara-perkara yang berhubung dengan dasar-dasar akidah. Tak sampai kepada usul akidah. Walau bagaimanapun, kadang-kadang telah membawa kesan-kesan yang tidak baik dalam hubungan di kalangan umat Islam sehingga berlaku tuduh menuduh di antara satu sama lain dengan sebutan-sebutan yang terkeluar daripada hakikat yang sebenar. Tuan-tuan boleh dengar, tuan-tuan boleh tengok apa yang disebut oleh penulis buku ini yang sudah menjadi tokoh yang besar. Walaupun mungkin ada orang tak setuju dengan dia, ada orang yang setuju, ada orang yang dia tak setuju tapi dengar nama ni jadi kena setuju juga Ada juga orang yang macam tu Bila mana dia tahu Oh kawan ni yang sebut jadi kena setuju Sebab kawan ni pun kita sayang juga okay. Jadi yang dia sebut dalam ni Dia kata Semua itu ialah tuduh menuduh Pertelingkahan yang akhirnya menjadi tajam dan keras Sehingga ianya terkeluar daripada hakikat sebenar Digambarkan seakan-akan lebih dahsyat dan bahaya daripada syiah ini yang keluar daripada mulut sebahagian penceramah. Menggambarkan lebih bahaya pada Syiah. Bahkan ada yang mengatakan golongan yang digelarkan Wahabi ini ialah golongan yang menghalalkan darah orang yang tidak sependapat dengannya. Itu keluar. Itu ada satu orang yang duk sebut. Tak tahulah diambil pada mana. Dia kata ada satu orang yang Uh, yang dia tuduh sebagai wahabi ini ialah orang yang telah menghalalkan darah. Wallahu alam, setiap cakapan itu perlukan bukti. Kalau ada mesej tunjuk tunjuk mesej tu. Kalau ada WhatsApp tunjuklah WhatsApp tu. Jangan duk cakap atas angin macam tu saja. Okey. Itu boleh jadi fitnah dan itu boleh membahayakan zikir-zikir selawat yang anda duk buat dan mengharapkan pahala untuk mati nanti. Duk harap dapat pahala akhirnya mati habis kepada orang-orang yang kita tuduh saja. Okey. Tengok apa yang dia sebut. Seperti menuduh dan salah anggapan terhadap Asyairah dan Maturidiyah bahawa sifat-sifat Allah yang dibilang dan disebut dalam pengajian itu sahaja. Ini yang dia sebut pada kita ialah tentang apa yang dilakukan oleh sebahagian golongan yang ekstrim bagi Wahabi ini. Ha, maknanya, dia orang kata Asyairah Maturidiyah ni hanya menghadkan sifat Tuhan itu hanya pada 20. Padahal semuanya beriman kepada sifat-sifat ketuhanan Dan kesempurnaan yang layak bagi Allah Yang tidak boleh dibanding dengan makhluk Di pihak ini pula Menuduh golongan salaf dan wahabi itu adalah musyabih ha, Ini yang tuan guru duk tulis okay. Dan inilah yang duk berlaku Yang tak selesai sampai sekarang ni Yang tak selesai sampai sekarang ni benda ni lah okay. Ini antara benda yang orang oh kata apa Yang kita kena tahu dan yang kita kena sedar saya nak sebut berulang-ulang kali Minta maaf malam ni kuliah saya Saya terpaksa kena sebut nama Tuan Guru banyak kali sikit Sebab orang tahu Supaya orang tahu Saya sedang membaca buku orang yang disegani Kalau anda tak setuju dengan orang ni Anda berani kutuk dia tu Bak anda dengan dia lah okay. Cuma saya nak kata dia orang yang ada kedudukan Di negara kita okay. Dia kata di pihak wahabi Menuduh Asyairah dan Maturidiyah Menghadkan sifat Tuhan hanya 20 Di pihak Asyairah dan Maturidiyah yang melampau mereka mengatakan ini muka surat 42 perenggan yang paling atas okey dia kata apa dia kata uh, di sini di pihak ini pula iaitu di pihak asy'ariyah menuduh golongan salaf dan wahabi itu adalah musyabbihah ini gelaran yang dilemparkan menyamakan Allah dengan makhluknya musyabbihah itu dalam kurungan dia letak menyamakan Allah dengan makhluknya padahal mereka semuanya beriman bahawa tiada seumpama dan sepertinya semua sangat harmoni tulisan ini ialah tulisan yang sangat harmoni untuk mengangkat perpecahan untuk mengangkat perpecahan saya nak sebut sini apa yang saya sebut pada malam ni apa yang saya kongsi kepada tuan-tuan puan-puan yang live tu utamanya okay. bukanlah untuk menjadikan anda lepas pada ni rasa gusar dengan apa yang anda pegang bukan tapi janganlah terikut dengan propaganda golongan-golongan yang ekstrim di mana-mana pihak. Sama ada di pihak yang menisbahkan diri dia sebagai wahabi. Dan saya rasa tak ada orang pun yang menisbahkan diri dia kepada wahabi. Sebab nanti kita akan sebut, wahabi yang sebenar itu siapa rupanya. Okay. Dan golongan yang mengatakan mereka itu asyairah dan maturidiyah. Jangan telajak sangat sehingga menuduh musyabihah. Sebab musyabihah bukan yang di sini. Itulah kumpulan yang, yang lain. Okay. Perlu difahami bahawa perbezaan pendapat dan pentafsiran itu ialah kerana perbezaan fahaman dalam mentafsirkan nas yang sama dan kadang-kadang kerana perbezaan masa dan tempat serta cabaran yang dihadapi dan keperluan hajat untuk menghadapi cabaran yang berlainan. Okay, ini yang disebut oleh uh, Tuan Guru Haji Abdullah Hadi Awan dalam buku ini. Dia kata, perlu difahami bahawa perbezaan pendapat yang berlaku ini dan penafsiran yang berbeza ini kerana Berbeza pandangan dalam mentafsirkan nas yang sama Dan kadang-kadang berbeza masa dan tempat serta cabaran yang dihadapi Dan keperluan hajat untuk menghadapi cabaran yang berlainan Fasa masa Asyairah dan Maturidiyah lain Fasa masa Syekh Muhammad bin Abdul Wahab ni lain Mudah-mudahan dengan kemudahan kitab-kitab rujukan -kitab Dan kemudahan hubungan yang ada di zaman mutaakhir ini Dihidupkan semula persefahaman dan masa tidaklah dihabiskan untuk pertelingkahan sesama sendiri. Ha, ini antara uh, nasihatlah. Okey. Tetapi lebih baik ditumpukan untuk menghadapi masalah pokok yang melanda umat Islam dan menentang musuh yang sebenar. Ini memang agenda yang dibawa oleh penulis buku. Tuan Guru Haji Abdullah Dewa memang dia tak nak elaborate benda ni panjang-panjang dan dia sebut kita harus tahu dan harus sedar kepada perkara yang lebih utama wallahu a'lamu bis-shawab wa ilayhil marji'u wal ma'a banyak tu saja yang wahabi